Cadangan untuk memperkenal semula sekatan perjalanan ke luar negara terhadap peminjam yang gagal membayar balik pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN bukan cadangan yang dikemukakan PTPTN. Sebaliknya, ia adalah cadangan yang diperoleh daripada konsultasi awam yang diadakan oleh PTPTN. Perkara itu ditegaskan Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Beliau berkata PTPTN perlu memberikan penjelasan semula mengenai cadangan itu bagi mengelak kekeliruan dalam kalangan rakyat terhadap agensi berkenaan. PTPTN kemukakan ialah konsultasi awam. Mereka inginkan pandangan awam terhadap beberapa perkara. Itu bukan cadangan mereka. Mereka ingin pandangan daripada konsultasi awam. Cuma wartawan tanya macam itu, dia pergi jawab pula. Jadi pada saya, PTPTN, PTPTN perlu memberikan penjelasan kepada pihak media supaya tidak berlaku silap faham seperti itu. Beliau memberitahu media selepas melawat sekolah jenis kebangsaan Tamil Sungai Ara dekat Bayan Lepas Pulau Pinang. Semalam, Timbalan Ketua Eksekutif Dasar dan Operasi PTPTN Mastura Muhammad Khalid berkata, penguatkuasaan lebih ketat terhadap peminjam yang tidak membayar balik pinjaman bagi tempoh lama antara 10 idea yang diperoleh untuk dipertimbang bagi pelaksanaan mekanisme skim bayaran balik pinjaman PTPTN. Menurut beliau lagi, idea itu diperoleh hasil perbincangan meja bulat dengan pelbagai pihak berkepentingan dari Januari hingga Mac lalu. Terdapat 6 langkah penguatkuasaan yang dicadangkan, antaranya sekatan untuk pembaharuan pasport, lesen memandu dan cukai jalan.